Bagi bapak aku nak pergi buang. Selamat sejahtera, selamat kembali ke YouTube saya. Jangan risau, ni bukan cerita hantu ke apa. Sebab malam kan, I jarang buat vlog malam ni. Tetapi hari ni lain sikit. Sebab apa? Sebab aku kebulur tengah malam ni. Kejap-kejap nak buka ni, rasa macam pekak. Sebab I kebulur tu tengah malam ni. Sekarang pukul 1:50 AM, sebab pagi buta. And then I lapar. Jadi I tengok kiri, I ada something dalam kotak, which is I nak try lah makan pada malam ini. Aku takut sebenarnya nak makan ni sebab dia pelik sangat. Sebab I tengok orang lain buat kan, and then diorang semua cakap tak sedap. And then ada yang rasa muntah. Aku takut pula nak cubanya lah. Tapi tak apa sebab I lapar. So Maggi I pun dah habis kat bawah. So kita nak try makan yang ni pula lah. So wish me luck. So mailah kita makan bersama teman I tau. Sebab I kebulur and I tak boleh tidur dah lah. PKPB ni kan boleh keluar pun. Nak keluar malam pun takut lah nak lepak mana. Kedai dia tutup ke 10. Kau nak lepak kat mana? Tepi jalan. Tambat lagi lah lepak tepi jalan. So hari ni I duduk rumah. Tadi I baru lepas edit video. And then now I lapar. So I buat video lah. Sama. Okay, so marilah kita pergi makan Maggi T-Life X Mami. T-Life X Mami ya. Takutlah bila tengok makan lah Maggi ada boba. First makan Maggi dengan boba kepala otak dia. Okay, so mari kita try. Sedap ke tak? Sebab I curious rasa dia macam mana. So marilah kita pergi try, jom. Okay, so kita dah berada dekat bawah. Okay, so dah ada ni, nampak tak? So mari kita buka. Nak buka kipas, panas ke? Harudang. Kejap ya. Okay, so sekarang pukul 2:05 and I seorang je kat bawah. Biasalah kan, seorang je kebulur. Okay, so kejap nak alihkan meja ni, macam-macam lah. Okay, so kat sini kita ada T-Life X Mami. So siapa-siapa yang tak tahu, T-Life dengan Mami diorang collab. Collab ke collab? Collaboration. Dia ada Maggi, ada boba. Khas untuk yang layan benda-benda pelik je. Mampus aku. So kita buka. Ya, nampak tak? Spicy Mi boba ya. Takut. Saya ada botol. Dan juga ada Mami. Wih, takutlah kepala otak dia spicy mee boba. Yang ni I'm hot, yang ni I'm cold. Lepas tu kau nak mana satu sebenarnya ni? Cold ke hot? Tak tahulah, kita pening lah nak fikir. So marilah kita buat satu. I rasa I makan satu dulu lah. Kau mampu ke dua ke meninggal pula. Aku ke tertelan biji boba dengan Maggi. Takutnya. Okay, so mari kita try. Okay, so I dah pergi dapur. I takutlah pergi dapur malam ni. Sebab kadang ada lipas. Okay, malam ni tak ada. Kucing I buat kerja tak? Buat kerja. Okay, so are you ready? Sebab I nak masak Maggi ni. Aku rasa Maggi kita tengah malam ni. Takutlah dah Maggi boba. Biasa I masak Maggi goreng basah, nasi goreng pataya lah apa. Tapi kali ni I macam malas nak masak. So, oh my god, I dah nampak seko. I dah nampak seko lipas bodoh dekat situ. Oh my god. Miau, tolong ada lipas. Kelvin, tu ada lipas kat sana. Kau ni tak gunalah. Tolonglah. Lindungi saya. Lang kau ni terkejut aku. Hey. Nama dia Melati. Melati. Kau memang tak guna. Dah lah. Okay, so lah putih dia macam siang lah. Ni bidadari mana ni? Okay. Rambut tu keluar. Lantak kau lah. Malam-malam nak cantik. Siapa nak tengok? Hantu. Okay, so ini adalah Maggi boba dia. Okay, nampak tak? And mari kita buka. I takut. Tak tahu kenapa I nervous macam. Sebab I tengok ramai gila makan. And semua cakap tak sedap lah. Apalah. Tak jumpa lagi yang cakap sedap. So mari kita try. Takut sebenarnya kat dapur ni. Tapi tak ada apa kot. I ada kucing lindungi. Okay. Oh my god, I dah buka. Tak ada bawa lagi. Bawa plastik je. So ni dia punya atas ni. Nampak? Cara punya dia buka sebagian daripada tuas awal. Masukkan sepenuh. Okay, ada creamer. Oh my god, that's weird. Okay, so mari kita buka dalam dia and kita tengok. Dia kalau nak buka atas ni kan mesti fail. Kena perlahan-lahan, Takut nanti. Oh my god, what is this? Ada boba siut. Tok ni boba dia.
ni. Ah, lembik. Memanglah lembik kan. Bodoh. Over je aku. Sorry lah. Yang macam dramatik sikit malam ni. Tuan ni, ni boba dia. Lepas tu, dia ada... ada straw. Ada straw. Ada straw siut. Okay. Oh, makan lembu. Lepas tu, dia ada... what is this? Seasoning. Dia punya perencah lah. Perencah. Perencah satu. Dan satu lagi perencah warna pink. Creamer. Eh, pink. Otak dia purple. Creamer. So, dia ada perencah macam Maggi tu. Dan satu lagi perencah... apa nama ni? Apa namanya? Creamer. Aku dah blur dah sebab tengok ada straw kat Maggi. Okay, so ini dia punya... mie dia lah. Okay, so mari kita letak ya. Biasa kan? Biasa saya letak perencah dululah. So, kita... rambut ni. So, kita letak perencah dulu. Takutlah nak bau. Oh my god, kenapa bau dia manis? Kenapa bau dia manis? Bau dia macam... tepi pinggang aku rasa. Dia macam bau kari. Tapi... ada bau teh. Ada bau teh. Sumpah tak tiba bau teh. Bau teh siot. Tak apalah, kita letak je lah. Tapi dia bau... bayangkan bau kari and campur teh. Okay, ini kita letak. Nak bersin, nak bersin. Nak bersin, nak bersin. Lepas tu kita buka satu lagi ni. Creamer. Tak tahulah apa rasa. Oh, tak ada bau. Okay lah. Ni akan buat kuah dia pekat. So, kita tuang. Ah, tak boleh lah. Bau dia manis. Aku takut betul lah. Boba ni letak last ke letak sekali lah? Letak sekali eh? Okay, letak sekali lah. Tengoklah dia punya boba ni. Ah, aku tak boleh lah. Macam mana yang betul? Aku nak makan eh? Takutnya. Cici pun rasa satu eh. Sedap pula boba dia. Boba dia rasa manis. Rasa macam ada gula Melaka. Okay, so ini adalah dalam dia. Kau nampak tak? Dia ada boba. Dia ada creamer dengan dia punya perencah tu. Ya Allah, nervousnya aku. Okay, tak apa. Kita letak di sini. Kita letak air panas lah. Marilah kita tengok macam mana rupa dia. Okay guys. Bau dia macam nestum. Macam bau teh siut. Astaghfirullahaladzim. Aku dah pening. Macam bau nestum. Okay, tak apa-apa. Maybe just bau je lah kan. Rasa kita tak tahu lagi. Mungkin sampai tekak air sedap. Kita tak tahu. Lain orang lain tekak dia. Betul tak? Okay, tak apa. Kita cuba. Kita tunggu dia sejuk sekejap. Okay, ni kucing air datang kat air tadi. Dia miau-miau-miau. Kelvin. Kelvin. Hai rakan-rakan. Saya sebenarnya nervous tapi diam. Tapi saya kena cuba juga macam mana pun. Okay, ini adalah Maggie-nya yang kita dah masak. Ya, biasa letak pinggan je kan, nak alas tu. Okay, so kita dah ada garfunya. Aku nampak macam cantik dan macam handsome gila malam ni. Sekejap, saya macam kamera. Saya ni macam tak pergi sama je. Tundukkan sikit playboy itu, kamera. Okay, bagus. Okay, so nanti saya pula separuh. Naikkan sikit playboy itu, kamera. Okay. Okay, whatever lah. Okay, so kita dah buka. Ini dia ada straw. Aku tak tahulah kenapa dia bagi straw. Oh, by the way, I buat Milo ice. Just in case I tak tahan. Milo ice penyelamat. Sedap bodoh Milo ice. Milo ice sedap gila. The best in the world is my Milo ice. Okay, ni ada straw. Oh, aku... kenapa dia bagi straw? Okay. Nak tengok tak Maggie dia macam mana? Ya Allah, macam ni. Sekejap. Nak angkat. Okay, nampak tak Maggie dia? Ada apa nama tu? Ada boba. Oh my god, this is so weird. Oh, makan lembu. Eh, lagi sekali. Okay, so kita kacau. Takut. Okay. Maggie dia macam ni. Gata hidung. Okay, dia macam warna dia macam dah ada ala-ala coklat-coklat sikit. Sebab maybe dia ada perencah tadi kita kacau dengan betul. Weh, sumpah. Dia jadi pekat tau. Dia jadi pekat like, macam... oh my god, top colour dia pun
Tengok dia punya kuah. I dah tak boleh. Sebab macam kuah dia macam air Nescafe atau air Nestum yang kau tuang. Ah, sentulah color dia, color dia. No. Color dia macam you pergi Tea Life, you beli air milk tea. Original milk tea tu macam tu color dia sebiji tapi ada Maggi, ada boba. Mari kita cuba, kita bau dulu eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bau. Bau dia macam bau Nescafe. No. Macam bau Nestum. Tu tak Nestum. Siapa ada Nestum kat rumah, aku pergi ambil Nestum. Aku bau sekarang sebiji bau macam tu. Macam jepun-jepun sikit. Macam tu bau dia sebiji. Sebab krimer. Muka air memang tak boleh cover. I'm so sorry. Kalau muka air bodoh memang tu memang ikhlas daripada hati lah. Cerita dia kata pula lah. Okay, so I nak try. Mari kita baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku dah lapar ni, jangan kecewakan aku tau. Saya cuba. Minyak apa tu? Tak tahu. Okay, so ini Maggi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aku takut. Okay, tak tahu. Bismillah. Tak panas pun tapi nak tiup. Okay. Wait, I kalau buat apa-apa memang macam tu, sorry lah. Okay, maybe rasa dia sedap kan. Takkanlah dia letak air kosong je kan. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, rasa apa ni siap. Bapu aku nak pergi buang. Tapi kucing. Weh, sumpah weh, rasa dia tak sedap siap untuk air. Lebih ada air Milo. Oh my god, rasa dia sumpah. Astaghfirullahaladzim. Sabar. First time pakai Maggi macam ni. Weh, I buang tadi balik. Sebab macam tak boleh telan. I'm so sorry. Tapi I tak boleh telan langsung. Sebab rasa dia, you tak rasa apa. Macam you pergi Tea Life, you beli Apa nama tu? Milk tea. Lepas tu kau letak Maggi, then kau letak serbuk cili. Sebab dia rasa pedas and manis. Manis tu manis-manis cream. Mana-mana macam mana Nestum. You makan Nestum dengan Maggi. Sumpah rasa dia macam tu. Tak tipu. Okay lah. Mari kita rasa kuah. At least kuah je lah. Mungkin Maggi tak boleh masuk. Maybe kuah je lah. Weh, astaghfirullahaladzim. Berdosa ni siapa yang reka idea ni. Boba dia tak ada masalah. Sebab boba dia sedap kot. Sebab I tak dapat rasa. Okay, mari kita ambil boba dia je. Okay, ni boba dia je. Dapat tak besar-besar biji benih kacang hijau. Boba dia okey je. Boba dia tak ada rasa pun. Boba dia manis. Tapi sebab dia kecil kan, so tak adalah rasa kuat sangat. But yang tak boleh belanya Maggi dengan kuah dia tu. Tak boleh go. Tak sedap, tak boleh. Okey, kita rasa kuah, je, okey. Kita ada straw. Kita ada straw. Coba aku dah seram. Sikit je, kita ambil sikit. Asfah, sikit je. Okey. Tak sedut lagi. Weh, takut tu. Dia bunyi sampai separuh je. Sekian terima kasih. Tamatlah saja kita punya mukbang ke, mukbang ke, music bank ke, apa bank mampus kalau fikir sendiri. I tak boleh go. I'm so sorry. Ya astagfirullahalazim. Tu tak kuah dia pedas. Pedas tu hujung-hujung.
Tapi mula-mula kau sedut tu rasa nestum. Rasa nestum, rasa milk tea, rasa milk tea lah, rasa creamer. Creamer dia tu. Dia bukan rasa macam mie kari ke. Aduh, aku dah sendawa rasa ni dah tak sedap lah. Minum. Weh, sumpah weh, siapa yang ada idea reka benda ni? Tak sedap lah. I tanya-tanya, kalau diorang reka, diorang rasa tak? And then diorang boleh terima ke? Kalau diorang terima, mungkin tekak diorang boleh lah. Tekak I tak boleh, I'm so sorry. Sebab tak kena, Maggi tu sumpah tak kena. Okay lah, dia macam ni lah, dia rasa dia simple macam ni lah. Kalau I nak bagi tu korang, kalau imagine tu payahlah cuba, takut gila lah. Dia punya rasa tu, dia punya rasa tu macam you beli apa nama tu? Milk tea. Okay, you beli milk tea and then you masuk serbuk cili or cili api, something like that. And then you letak Maggi, you letak boba. Faham tak? Bila kau makan tu, Maggi dia tu rasa mie dia tu rasa mie lah, rasa mie. Lepas tu bila kunyah. Betul, dia punya krim tu, dia punya kuah tu rasa macam air nestum, air milk tea, air Nescafe, something yang creamer lah yang sewaktu dengannya. Sebiji rasa macam tu. Lepas tu kan bila dia makan hujung-hujung tu rasa pedas. Kepala bapak dia. Wih, tak boleh, sumpah tak boleh. I'm so sorry. Tapi at least I cubalah kan. By the way, thank you lah kepada siapa yang punya idea reka benda ni. Memang tahun 2020 ni pelik lah. I lepas satu-satu lah. Itu I nampak ada ghost paper punya tu. Nanti I cuba pula yang tu lah. Tapi takut. Tapi ni pedas dia pedas. Pedas lah sedap. Sebab I memang suka makan pedas. Tapi tak kenalah pedas tu dengan creamer. Dia macam minum Nestum pedas. Pedas lah. Aku dah banyak kali sebut Nestum dah ni. Astaghfirullahaladzim. Aidil! Nak rasa tak? Sini jap. Turun bawah. Bagi dah sebab dia tak tidur lagi. Dia main PUBG. Sedap rasa dia. Rasa dia macam rasa rasa Maggi biasa. Tebuk warna tak terasa pun tak pun. Memang kau dia warna tu. Sedap tak? Rasa apa? Rasa apa? Tahu. Okey lah, nampaknya Aiman tak boleh nak habiskan. Memang lambat lagi aku nak habiskan. Memang takkan habiskan. Memang lambat lagi aku nak habiskan. Memang sampai bila aku nak habiskan. Memang tak boleh lah cerita dia. So rasa dia sedap lah. Astaghfirullahaladzim. Sebab baiklah aku tak muntah apa-apa tadi. I'm so sorry, I minta maaf tapi memang tak sedap. For me memang tak kena, tapi ada ke orang tekak yang kena? Siapa yang dah pernah makan and siapa yang rasa sedap? Cuba korang komen, I nak tengok juga. Korang ni takutlah kita. Tapi memang pelik lah, memang pelik lah. Rasa dia memang pelik lah, memang ya Allah tak expect langsung ada boleh collaboration macam ni. Tapi at least benda yang menarik untuk di try, something like that. Betul lah kan. Bolehlah aku buat konten ni. Ya Allah, memang first and last lah aku makan kau. Takutnya. So kepada anda semua yang macam itulah rasa dia, itulah I punya reaction. Korang nak sangat kan I punya reaction makan boba kan. Ambil kau ikhlas. Tak boleh, I tak boleh telan. I'm so sorry, I tak boleh telan langsung. And thank you sebab suggestkan. And thank you sebab tak tahu lah thank you sebab apa. Aku dah macam tak fikir dah. Sebab macam dia punya rasa tu macam tengiang-ngiang-ngiang dalam kepala otak aku ni. Macam macam burung tai pening tu. Ada macam tu. Tak boleh, tak boleh. So guys, thank you for watching. And jangan lupa subscribe. And jangan lupa like. And kalau korang nak I try benda-benda apa lagi yang best ke apa ke, korang boleh lah komen dekat bawah ke. Mana tu I tengok tu nanti macam boleh lah I try. Okay. So everyone, jangan lupa like and jangan lupa subscribe. And korang semua jangan lupa tag care, okay? Bye. See you guys in the next video. Thank you for watching guys. And jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.